Welcome to Johor. Hello, hello, hello. Hi, assalamualaikum. Apa khabar? Selamat datang ke channel Naing Joker. Ni tua lah, pusing-pusing. JB, Johor Baru, Johor Baru, Johor Premium Outlet. Okay, KPO. Johor, welcome to Johor. Gerak dari Rau ke Johor 6:30. Cakap gini, hai, cakap hai. Cakap hai. Ini adik. Hai nama dia. Hai nama dia. Adik tak ayah. Jaya Waterfront, ni pintu gerban dia apa besar. Pintu gerban dia apa besar. Tiket apa kita ni, 15? Ni dah nek dah. Okay, di Stelang kita makan di Restoran Bara. Restoran Bara. Jom masuk, tengok apa yang ada. Register untuk makan. Ni dia punya dewan makan dia lah. Nah, dia tu bagi view laut lah. Tengok Singapura. Ni tempat makan dia. Okay, breakfast ni lah. Macam we buat day. Banyak lagi makanan. Kita try yang ni dulu. Okay. Okay, kita dah check out hotel. Ini hotel kita. Kita duduk Jaya Waterfront. Dah apa semua. Ini semua dalam hotel ni. Dia dalam duty free, duty free. Bila kita nak keluar tu, nampak depan custom check. Kita kena lalu pemasaran custom dekat Stulang. Stulang, Stulang laut. Pemandangan di dalam kereta es tulang laut.
Bandung, sumpah. Dia tak banyak menu pun. Dia set ulang. Dia tak boleh eh. Okay guys, tengok harga dia nasi Arab ayam 14, kambing RM16 ya. Ni rebus RM4.5. Kira murah lah, tengok nasi kepek air dia pun RM2. Tengok dia bagi kambing memang banyak lah. Kalau kita makan kambing saja kat kedai lain pun RM16 je, tak termasuk nasi lagi. Ni tengok orang makan ayam. Cuba makan ayam macam tadi. Ni ayam. Oh ni mie rebus dia. Sedap lah mie rebus. Ha? Macam kurang. Sedap lah nasi dah. Tak makan ayam pun. Okay, jom sambung makan. Alhamdulillah selesai makan. Terima kasih.